Baik, kita bertemu lagi. Okay, hari ini saya nak berkongsi kepada kawan-kawan yang kat luar sana yang nak jadi fotografer, yang nak belajar fotografer. Okay, macam saya pun baru jadi fotografer pada tahun ini, tahun 2022. Okay, jadi berapa modal yang diperlukan untuk jadi fotografer, untuk beginner lah, berapa modal? Okay, jadi saya akan terangkan apa yang saya beli, apa yang saya beli masa mula-mula saya nak jadi fotografer. Okay, so saya beli body, saya boleh beli body mirrorless EOS RP. Okay, EOS RP. So yang ni saya beli dekat Loyat dengan harga sekitar RM4,000 bersama dengan lens pertama saya 16mm. Okay, so lens pertama saya 16mm. Okay, so dengan lens pertama 16mm yang berharga dalam RM1,000 lebih. So saya habis RM4,000 sama RM1,200 lah. Okay, dan yang selepas, seminggu selepas tu saya beli lens 50mm dan juga 85mm. Okay, yang ni saya dapat dengan harga hampir RM800. Yang ni saya dapat dengan harga RM2,200. Okay, jadi total saya beli 3 lens termasuk body untuk permulaan adalah RM4,000, lens 16mm ni RM1,200, RM5,200, lens 50mm, RM800, RM1,200, RM5,200, RM6,000 dan juga 85mm ni RM2,200, RM6,000, RM8,200. Okey, nanti saya suggestkan kepada new photographer yang mungkin tak ada modal, boleh cari second hand camera. Cuma saya nak puas hatilah sebab saya tak suka pakai barang second hand. Tetapi saya pesan, saya nak pesan kat sini kepada new photographer, kalau masih lagi masih lagi celaru nak fikir nak beli lens 85 ke, lens 16 ke, lens 50 ke, so saya sarankan beli body dan juga lens 50mm sahaja. Okay, so body dan juga lens 50mm sahaja. So lens 50mm ni untuk yang RP ni tak mahal pun, kalau baru pun dalam 900 je. So body baru, lens baru. Untuk dua lens ni tak perlu pun tak apa, sebab lens 50mm ni boleh ambil untuk group foto, boleh ambil untuk dua orang, seorang, bokeh dia pun dah cantik. Okay, so untuk next video saya akan terangkan kenapa saya nak juga dua lens ni. Saya akan beritahu apa kelebihan lens 85, lens 16mm dan juga 50mm. Okay, saya akan beritahu sebab saya next video lah saya akan beritahu kenapa saya nak juga ada. Tapi untuk permulaan 50mm ni boleh pakai untuk semua event, boleh pakai untuk semua jenis shoot, dah cukup dah. Sebab saya dah cuba try ambil untuk 6 orang, 7 orang pun boleh lagi pakai 50mm. Untuk 2 orang pun boleh, untuk seorang pun boleh, tak ada masalah. 50mm ni memang sangat-sangat berbaloi kalau untuk new photographer beli. Jangan bazirkan duit terus. Macam saya ni, saya bukanlah bazir, cuma saya ada kegunaan saya. Tapi untuk new photographer, kalau nak beli lens, saya sarankan beli 50mm dulu yang baru dan juga body. Body saya suggestkan ambil lah baru, bukan apa, sebab body ni kita tak tahu kalau kita beli second hand macam mana dia punya condition, okey tak okey lagi kan. Tu je lah. So untuk next video saya akan terangkan kenapa untuk new beginner ni perlu ada ketiga-tiga lens ni. Tapi untuk permulaan 50mm ni sudah cukup. So ini 900, body 4000. Okay, so total 4900.
So dah boleh pergi shoot wedding. Sebab ada kawan saya yang dah lama shoot wedding, dia pakai 50mm je nak buat foto ke, nak buat orang ke. So 50mm. Untuk 85mm ni tak boleh lah. So untuk next video saya akan terangkan apa beza ketiga-tiga lens ni. Okay, so sekian itu saja.